Wow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum gitu nak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oh, kok gini terus gimana ini? Assalamualaikum. Wow. Aduh. Wow. Wow. Wah, kacau guys. Wow. Assalamualaikum. Oh, masa gitu Pak, yang bagus itu yang pintar. Wow. Wow. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Papa. Assalamualaikum gitu Pak. Papa. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Gimana assalamualaikumnya Pak? Wow. Wah, kok gini terus gimana nih guys? Wow. Wow. Wow, keren. Wow, keren. Wakwanya mana wakwa? Pak, ada tamu. Pak Pau. Begini terus gimana nih guys? Pak Pau. Tuh kan. Udah dia nggak mau guys, susah guys. Tuh kan. Assalamualaikum. Pak. Oh. Pak. Pak. Cewek. Cewek. Wow. Wow, cewek. Pak Pau.